Soalan yang kedua yang kita terima pada pagi ini datangnya daripada Fir. Assalamualaikum Ustaz. Ibu saya menghadapi penyakit batuk berkehak. Ini sejenis penyakit ni. Batuk berkehak. Dan ini berlanjutan untuk tempoh yang lama. Pelbagai ubat dan rawatan konvensional telah dilakukan. Cuma Allah belum sembuhkannya. Bagus. Bahasa ni cukup bagus. Allah belum sembuhkannya. Kadang-kadang menyebabkan terganggunya urusan harian termasuk solat. Apakah rawatan yang sebenar boleh diikhtiarkan? Satu soalan yang bagus. Tuan-tuan, kalau kita batuk, dah masuk tahun yang ke-7. Bukan hari yang ke-7. Batuk dah masuk tahun ke-7. Pergi hospital tak sembuh, ambil ubat tak sembuh. Pergi farmasi tak sembuh. Ubat, pelbagai jenis ubat dah kita makan tak sembuh. Maka kita konalah cari rawatan alternatif. Sebab kalau nak sembuh-sembuh lama dah. Bertahun-tahun dah batuk. Maka Al-Quran membekalkan kepada anda rawatan. Kepada mereka yang di luar sana batuk lama, batuk baru pun boleh cuba. Yang pertama sekali, makhluk yang paling hebat dalam batuk ni Tuhan buat pada tumbuh-tumbuhan. Tuan-tuan pun kenal benda ni. Namanya bunga cengkeh. Bunga cengkeh, semua orang kenal bunga cengkeh. Beli bunga cengkeh tu 40 kuntum. Bukanlah 40 kuntum satu baldi bunga cengkeh. Dia sikit je buah atas tapak tangan kita ni. Letak dalam bekas. Baca Fatihah jangan lupa. Baca ayat kursi. Baca satu ayat dalam Al-Quranul Karim. Yang mana batuk ni daripada dada, daripada paru-paru kita, esophagus dan sebagainya. Maka di mana ayat membicarakan tentang dada manusia, penyakit dalam dada manusia ini. Satu ayat yang berbunyi, tuan-tuan dan puan-puan. Ikut saya baca boleh tak, tuan-tuan? Boleh pahala, boleh ubat. Saya nak baca ayat ni, siapa batuk, nak letak tangan kat dada, baca pun boleh, ganti ubat batuk. Nak baca pada bunga cengkeh, lagi bagus. Letak tangan kat dada, ikut saya baca. Sila penonton. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shifa'un lima fis sudur. Ya Allah, ya Tuhanku, sembuhkanlah penyakit yang ada di dalam dadaku. Sekali lagi saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shifa'un lima fis sudur. Selamat mencuba, tuan-tuan dan puan-puan. Surah Yunus ayat 57. Ayat ni bukan saja untuk batuk. Penyakit yang ada dalam dada manusia. Apa dia? Darah tinggi, kencing manis, jantung. Semua tu ada di dalam. So, ingat. Ayat ini adalah ayat penyembuh yang hebat.